Welcome to our channel RK at Rumah Kita. Abang, rumah kita ke abang? Lah, rumah kita. Rumah siapa lagi? Hai, hari ini saya nak share menu kegemaran saya iaitu bihun goreng. Bila masak bihun ni mesti teringat zaman masa kecil dahulu. Makan bihun ni dengan adik-beradik yang lain. Kadang-kadang time birthday pun buat bihun yang macam ni. Sedap sangat, puas makan. Tak perlu pun tambah bahan perasa yang lain. Jadi, kali ini RK at Rumah Kita ingin berkongsi resepi bihun goreng style mak-mak. Bahan-bahan yang diperlukan adalah 1 bungkus bihun yang telah direndam air biasa sehingga lembut dan ditoskan. Kemudian, untuk bahan kisar, gunakan segenggam cili kering yang telah direbus, 1 biji bawang besar, 3 ulas bawang putih dan segenggam udang kering yang telah direndam dan ditoskan. Bahan lainnya, 2 ketul isi ayam yang dipotong kecil, 1 sudu besar pes asam jawa yang dibancuh dengan air dan campuran 1 sudu besar sos cili, sos tomato dan sos tiram. Untuk bahan tambahan, gunakan kucai dan tauge. Jika tidak suka, boleh gantikan dengan sayur lain seperti sawi, kobis atau lobak merah. Mula-mula, masukkan semua bahan kisar iaitu cili kering, bawang besar, bawang putih, udang kering, dan sedikit air. Kisarkan semua bahan ini. Masukkan minyak ke dalam kuali yang telah panas. Kemudian, masukkan semua bahan kisar tadi. Biarkan bahan ini masak.
Masukkan pes asam jawa yang telah dibancuh. Masukkan campuran sos iaitu sos cili, sos tomato dan sos tiram. Apabila semua bahan tumis tadi sudah agak masak, boleh masukkan isi ayam atau apa-apa lauk kegemaran. Masukkan sudu kecil garam. Boleh tambahkan sedikit air jika bahan tumis tadi terlalu kering. Masukkan bihun yang telah dibersihkan dan gaulkan bersama dengan bahan tumisan. Masakkan bihun ini sehingga lembut. Kemudian, boleh masukkan sayur kegemaran. Gaulkan sekatar sehingga semuanya masak. Thank you.
Bihun goreng stai mak-mak telah pun siap. Boleh dihidang bersama telur dadar yang dihiris nipis-nipis dan cili potong. Sedapnya. Selamat mencuba!